Kem Sri Pantai yang menempatkan Batalion ke-18 Regimen Askar Melayu Diraja RAMD dinaik taraf apabila bermulanya pengoperasian 18 RAMD sebagai sebuah batalion infanteri para yang dilancarkan hari ini. Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman berkata, batalion yang dibentuk sejajar dengan pengstrukturan semula tentera darat bagi mewujudkan pasukan elit yang lebih siap siaga dalam mendepani segala ancaman musuh dan menjaga keamanan negara. Saya merakamkan setinggi ucapan terima kasih kepada Angkatan Tentera Malaysia, terutama kepada Tan Sri Datuk Sri Zulkifli bin Abdul Kassim, Panglima Angkatan Tentera Darat kita, yang telah membuat pengisytiharan pengoperasian 18 Regimen Askar Melayu Diraja Parak. Jadi dengan tidak cara langsung hari ini bahawa Regimen Askar Melayu Diraja Batalion 18 di Kem Sembilan Takir sudah diupgradekan dan dah menjadikan satu pasukan elit yang melibatkan kepada tindakan-tindakan yang ekstrim lah, tindakan-tindakan yang lebih akurasi. Dan lebih-lebih lagi rasa bertuahnya Batalion 18 ini kerana kita mendapat dua panglima, iaitu selain daripada panglima 8 brigade, kita ada panglima 10 brigade, dan selain daripada brigade 2 dan 2 brigade. Jadi dengan tidak cara langsung ini akan memperkukuhkan dan memperkuatkan lagi lah Batalion 18 ini, dan juga memberikan banyak peluang lah sebenarnya kepada kerajaan negeri Terengganu, kerana tidak cara langsung kita akan dapat memperolehi banyak benefit daripada apa yang telah diisytiharkan pada hari ini. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas pelancaran pengoperasian 18 RAMD di lapangan terbang Sultan Mahmud Kuala Nerus hari ini. Turut hadir Panglima Tentera Darat Jeneral Tan Sri Datuk Sri Zulkifli Kassim, Panglima 2 Division Major Jeneral Datuk Muhammad Ramli Jaafar, Pegawai Memerintah 18 RAMD PARA Lieutenant Colonel Din Izwan Mahar Afandi. Sebelum itu, dalam ucapan beliau berkata, peranan pasukan keselamatan kita dalam menjaga keamanan dan keharmonian negara amat besar dan penting. Katanya mereka mungkin tidak mengharapkan balasan atau pengiktirafan kerana sememangnya sudah menjadi tugas dan tanggungjawab mereka untuk menjaga keamanan.